Salah, mungkin dah salah ni. Aku cek ni. Ah, ni betul. Good morning, yesterday you wake up and then you sleep again. Oi, orang tengah sibuk belajar main muzik, ada je dalam tukang kat atas ni. Dorang ni tak. Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam. Siapa tu? Saya Ram. Ha. Oh, ni bolehlah awak tolong belikan saya roti prata dua sama kopi tarik tak mau gula manis-manis. Eh? Bang, ha? Saya nak belajar nyanyi bukan. Eh, awak bukan yang kat kedai yang bawah kantin tu yang jual lagi roti prata bukan? Itu abang saudara saya. Oh, okey. Oh, kau datang ni nak untuk apa? Belajar? Saya nak belajar nyanyi lah. Belajar abang. Nyanyi. Ha. Ya, dah biasa nyanyi kat mana-mana? Pernahlah dulu pernah masuk competition. Cuba awak nyanyikan satu lagu yang saya boleh dengar, betul-betul. Saya nak kena nyanyi dulu? Nyanyi. Apa lagu yang awak suka, yang awak biasa nyanyi, awak nyanyikan saya. Selamat tinggal kasih, sampai kita jumpa lagi. Aku pergi, takkan lama. Stop. Cuba awak nyanyi. Ada bermula tadi tu. Pasal apa tadi bila saya dengar awak nyanyi tu, ada lain sikit lah. Sebab tu awak tak boleh menang di competition hari tu. Cuba awak nyanyi tadi, saya dengar pasal lain lah. Try. Ada bermula. Selamat tinggal kasih. Stop. Selamat tinggal kasih. Itu yang silap tadi tu. Selamat tinggal kak si. Nampak? Dia main si lain. Si. Ini dia main not si. Ini lagu dia bukan macam gitu. Jangan longgar lah. Okey, yang second verse macam mana tadi? Masuk second verse. Terus siapa? Saya dengar. Continue. Continue. Sampai. Sampai. Not chat. Jaik. Sampai lagi. Lepas ki masuk apa tadi? Aku. Aku. Dia tak boleh. Aku tak boleh tinggi. Dia terus masuk. Aku. Selamat tinggalkan. Si. Sampai. Pai. Udah gigi. Terus. Tadi? Aku. Baru ni macam boleh belajar. Tak apa. Aku boleh terima kau jadi murid aku. Okey? Nanti kau pergi tulis application form kat depan tu. Ada sekretari aku tu. Suruh dia tuliskan kau. Kalau kau tak tahu tuliskan, suruh dia tuliskan kau. Kalau dia tak tuliskan kau, nanti aku tuliskan untuk dia. Kalau dia tak tuliskan untuk dia, biar dia tuliskan untuk aku. Eh? Mari bersama Ansang Garabal. Wow, MTM. Untuk mendapatkan nasib yang tepat jual beli kereta anda,